Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi kita di channel Mr. Tutorial. Okey, untuk video kali ini, kami ingin kongsikan cara untuk bayar loan Ion ataupun bayar kredit card bagi Ion Credit melalui aplikasi MAE MyBank. Semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada semua. Tetapi sebelum tu, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng sebagai tanda sokongan anda kepada kami. Okey, pertama sekali anda perlu buka aplikasi MAE MyBank di telefon anda. Kemudian dekat paparan utama aplikasi MAE MyBank anda, untuk anda membuat bayaran kepada Ion Credit, anda perlu klik pada bahagian Pay Bills ini. Dan macam biasa, anda perlu login masuk ke akaun MyBank to You anda dekat bahagian sini. So, dekat sini sila pastikan security image yang dipaparkan di sini adalah milik akaun MyBank to You anda. Jika dah betul, anda perlu masukkan password MyBank to You anda di sini. Lepas tu anda klik pada continue. Dan seterusnya akan keluar paparan Pay Bills ini. So, dekat bahagian sini sekali lagi anda perlu klik pada bahagian Pay Bills ini dekat bahagian bawah ni. Okey? Dan kemudian akan keluar paparan ini. So, dekat sini anda akan nampak senarai nama-nama syarikat yang anda boleh pilih untuk membuat sebarang pembayaran. Jadi untuk video kali ini, kita nak buat bayaran kepada Ion Credit kan? So, nak senang, anda type je Ion Credit dekat bahagian ini dan secara automatik Ion Credit akan dipaparkan dekat bahagian bawah ini. So, anda pilih je yang ini dan kemudian akan keluar paparan Ion Credit Service Malaysia Sdn Bhd ini. So, dekat bahagian sini, anda perlu masukkan nombor agreement ataupun nombor credit card bagi Ion Credit anda dekat bahagian sini. Nombor agreement ni anda boleh dapatkan di agreement Ion Credit anda macam ini. Okey? Ataupun anda boleh masukkan nombor kad kredit anda dekat bahagian sini. So, anda boleh tengok nombor kad kredit Ion anda. Okey? Seterusnya, untuk bahagian contact number ini, anda boleh masukkan nombor contact number anda dekat bahagian sini. Ataupun anda boleh masuk nombor IC ataupun nak paling senang, anda masuk je nombor telefon anda. Okey? Lepas tu, anda klik pada continue ini. Seterusnya akan keluar paparan ini. So, dekat bahagian sini anda perlu masukkan jumlah yang anda perlu bayar dekat bahagian sini. Okey? Lepas tu anda klik pada right ini dan seterusnya akan keluar paparan confirmation ini. So, dekat bahagian sini anda perlu semak semua maklumat berkaitan dengan pembayaran anda kepada Ion Credit ini. Jika maklumat dah betul, anda perlu klik pada bank ataupun akaun mana yang anda nak guna untuk membuat pembayaran Ion Credit anda. Lepas tu, anda klik pada Pay Now ini dan macam biasa, Secure to Your Approval akan dihantar ke telefon anda. So, dekat sini anda hanya perlu klik pada Approve sahaja. Dan kemudian akan keluar paparan ini dengan status dekat sini bagi tahu payment successful. Bermaksud, anda dah pun berjaya membuat pembayaran bagi kredit card ataupun loan anda bagi Ion Credit. Okey? Jika anda nak share ataupun kongsikan resip pembayaran anda, senang je. Anda klik pada bahagian share resip ini dan seterusnya akan keluar paparan resip ini. So, dekat sini anda perlu klik pada icon share ini. So, anda boleh sharekan resip anda ini. Okey, dan akan keluar paparan ini dan anda boleh pilih je aplikasi WhatsApp untuk anda sharekan resip pembayaran anda. Senang kan? Jadi, setakat ini saja perkongsian kami untuk kali ini. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng sebagai tanda sokongan anda kepada kami. Jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.